Ya. Ayam masih merah. Hey guys, right now I'm at this USJ 7. This is a bazaar at USJ 7. Let's go and have a look at what they are selling here. So the bazaar is just opposite, there's a food court here. So it's along this road and also the parking on the right here. Ah, I got ikan bakar. Ikan bakar Melaka. Ikan bakar Melaka. Ya. Okay, the ikan bakar here. Okay, this one they're selling all the lauk-lauk. Adik nak apa? Tak, jalan dulu. Abang orang dulu. Okay. Wah, sate pinang. Okay, sate batang pinang. Green nasi impit. Itu pandan lah. Di pandan ni lah. Daging, dia soal ayam. Ayam madu. Oh, ayam madu ah, hadi ni. Ini special sikit punya. Nasi kukus. Jadi okay, nasi kukus, dia ayam pecik. Ayam masih merah. Hello, this one is ayam goreng rempah. Ayam pecik. Ayam pecik. So this one ayam pecik is 6 ringgit. Per her size one is 8 ringgit, but it looks overburned. But this one looks nice lah. Ayam pecik 6 ringgit. Yeah, nasi tomato with ayam pecik. 11 ringgit. Nasi tomato ayam pecik 9 ringgit. Ayam pecik, kasih itu tomato satu lah. Si yang ini lah. Nampak besar. Dia peha kan? Kau itu Thai? Oh, Thai. So, kau ada Thai one lah. Ayam pecik. Looks nice though. Satay, you have chicken wing. One piece of the chicken wing is $2.50. Nasi biryani gam. Hai, nasi biryani. Nasi biryani.
ni daging. Ini daging lah, ya, daging. Ini brand ayam. Ayam. Ya, ini brand kambing. Lamb. Lamb ya. Ini kambing. Hai bang, si brand ni. Semua. Semua, satu. Semua. Boleh. Kambing satu. Kambing satu lah. Ya so. Hai balang. Here's also sate. Adi sate. One piece is 120 for chicken. Okay, you have nasi kerabu. Nasi kerabu. Okay. Nasi kerabu. Ayam pecik. Have a set lah. So ayam pecik oh, RM9 lah. Yeah, most probably gonna get one of this. I nak itu nasi kerabu dengan itu ikan. Ikan pecik. Ikan pecik. Boleh. So, satu set RM9 lah. Ini hari promotion, 8.5. Oh, promotion. Setiap hari hat. Oh, hat promotion. Promotion, 8.5. Oh, ada nampak dekat Facebook, ada tulis. Setiap hari hat promotion. Okay. Bukan sebelah Shell, saya sebelah yang kios. Sebelah. Oh, Lee Kuan. Makanan. Makanan bistro. Saya laju orang depan dia tu. Bukan laju orang Syed. Syed tu yang pedawa lain. Apa nak lebih apa-apa? Sayur ke apa ke? Yang biasa punya lah. Tapi saya ambil ayam pecik lah. Ayam pecik lah. Bahagian kepak atau... Kepak. Ayam ni lah. Ni dadah ya? Oh, ni dadah. Dadah lah. Ni dadah. Ya. Ini apa? Itu daging goreng. Daging. Daging goreng kunyit. Kunyit. Okey. Sebelah dia tu daging grey, daging panggang, daging patah. Ini tu cili. Ini kalau mau tambah, ini tambahlah. Boleh. Tambah RM2 je. Yeah, so normal days is RM9 one set. So on Sunday is $8.50 one set. Okay. Murtabak. Yeah, murtabak. Okay, reasonable price. Okay, murtabak ayam is RM6, daging also RM6. Popiah one is RM1. It's a popiah murtabak. Murtabak. Popiah goreng. Roti John. Roti John, yeah. Kuih Kelantan. Ada kuih takoyaki.
Tofu far. Oh, donuts. Oh, banyak colorful lah. Donut. Donut. Tepung pelita. Oh, samosa. RM1 bang. Kalau ambil 4, RM6. Ayam daging nak campur. Ya. Samosa dulu ni. Ayam ke daging lah? Saya nak daging. Malay mix, mix rice. Kaya balang here also. So it's not so many stores lah. Not so many stores here. This one is a goreng one. Oh, kuih tak kerang Taiping. Kuih and watermelon. Hello. These are all the different quays. The different locks. Ini bayar mana? Bayar masa apa? Baru enak itu. Oh, the different lauk lauk. Okay, kuih tiao goreng, mi goreng, soup. Hey, bang. Yeah. One box is RM4. Yep, ayam balang also. This drink is a bit special. Soda herb, ribena lychee. It's a cocktail manga. Cocktail strawberry. Si satu cawan lah, tu soda herb lah. Cawan ya? Ah, cawan ya. Try this soda herb. Okay. Right.